Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pagi, Alhamdulillah syukur pada Allah SWT Kerana hari ini Allah izin untuk kita berjumpa uh, Di hari terakhir Ramadan InsyaAllah, insyaAllah Tahun 2021 MasyaAllah dah 30 hari kita uh, berpuasa uh, Hari ini Alhamdulillah Syukur pada Allah SWT dan esok kita akan menyambut Hari Raya. Saya doakan anda berada di mana sahaja anda berada insya Allah hari ini. Berada dalam keadaan yang tenang, keadaan yang luar biasa positif, keadaan yang insya Allah buat boleh buat banyak kebaikan untuk jemput rezeki datang kepada kita insya Allah. Baik, hari ini pada 30 Ramadan hari ini. Ha, insya Allah kita akan bicara soal satu perkara yang uh, cukup penting terutama kalau kita berniaga. Ha, terutama kalau kita berniaga iaitu bagaimana cara untuk kita membuat pelanggan teruja untuk membeli dengan kita. Uh, ha, Insya Allah. Right? Jadi sebelum kita uh, pergi lebih jauh, saya nak ucapkan terima kasih kepada anda yang sedang uh, menonton video ini live di channel-channel Fadi Ghazali. Uh, dan mereka yang sedang mendengar audio podcast ini di Telegram channel dan insyaallah di Spotify dan di channel-channel uh, uh, podcast yang lain. Thank you so much. Sebelum kita start belajar seperti biasa amalan kita nak cari uh, bukan kita nak tengok banyaknya kita belajar sebab banyaknya kita belajar ni saya yakin dan percaya sepanjang kita hidup ni dah banyak dah kita belajar. Tapi Sekali lagi saya nak ulang, pernah tak tengok orang yang belajarnya sikit, dapatnya banyak. Ha. Dan orang kedua, belajarnya banyak, dapatnya sikit. Guru saya kata, ia kembali kepada keberkatan ilmu yang dipelajari. Ada orang dia belajar sikit, tapi sebab sikit tu berkat, maka yang berkat, yang sikit tu lah yang jadi banyak. Itu yang menyebabkan bisnes dia makin lama makin membesar. Tapi ada orang belajar banyak, resultnya cenonet. Sebab apa? Tidak ada keberkatan. Jadi kita nak uh, ambil keberkatan insyaAllah uh, bulan Ramadan ini untuk kita belajar tapi sebelum kita belajar seperti biasa uh, saya kalau di Fani Evo, student-student Fani Evo, insyaAllah kita akan mulakan dengan pertama kita baca bismillah. Right? Baca bismillah. Luar biasanya bismillah ni tuan dan puan. Semalam saya pergi jumpa dengan guru saya semalam Sambil-sambil uh, uh, bulan puasa kan saya bagi makanan untuk berbuka alhamdulillah. Kemudian saya pergi belajar insyaAllah tentang ilmu-ilmu yang boleh dipelajari. Terutama ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah SWT. Jadi guru saya sentuh satu perkara. Hebatnya Al-Quran itu disebabkan ia adalah kata-kata daripada Allah. Hebat. Umpama manual kepada kita. Jadi permulaan setiap al-Quran itu mestilah bermula dengan bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya apa? Bismillahirrahmanirrahim ini adalah kalam Tuhan. Perkataan Tuhan. Hebatnya bismillah. Bila kita baca bismillah je keberkatan akan mula turun. Masya Allah, simple kan? Yang dapat berkat ni simple. Yang jadi susahnya kita. Sebab kita tidak amalkan. Dan kita sentiasa fikir benda yang susah ni. Nak berniaga nak buka kedai dekat mana, nak cari modal, nak bayar hutang, nak cari business partner. Betul tak betul? Nak buat close sale, nak pastikan pelanggan percaya, nak ambil gambar cantik-cantik. Nak suruh orang convert. Jadi pelanggan. Nak tulis message copywriting yang bombastik. Untuk orang beli dengan kita. Susah kan? Alright. Itu utama dia jadi susah kalau kita ni tak biasa buat. Kerja-kerja yang macam tu. Contoh tiba-tiba oh you kena buat Uh, ayat yang memukau Untuk menarik perhatian pelanggan Dia berkata ah Saya bukan orang yang menulis uh, Harian Metro Susahlah saya nak create ayat-ayat Bombastik yang super power Yang boleh menjentik Emosi orang Aku nak mula kan Okay Tapi simple tak Hanya dengan baca Bismillahirrahmanirrahim keberkatan turun. Masya-Allah. Hebat tak? Sebab itu adalah kalam Allah. Apakah hakikat apabila orang nak beli barang dengan kita? Anda kena faham. Bisnes kita naik, bisnes kita turun, orang beli ramai, orang beli sikit, hakikatnya adalah Allah yang izin. Itu hakikat. Itu hakikat yang tidak boleh disangkal everything that happen kepada perniagaan kita hakikatnya sebab Allah izin. Ha. Jadi kalau hakikatnya Allah maka kita buat yang Allah suruh dulu. Tidak bermaksud saya tak suruh kata belajar bisnes, belajar marketing. Hari ni kita nak belajar marketing. Tapi kita mulakan dengan kalam Allah dulu. Boleh? Bismillah. Berat tu. Bila bismillah ada berkat. Bila berkat yang susah jadi mudah. Yang mudah lagi mudah. Yang sikit jadi banyak, yang banyak makin banyak. Itu nama berkat. Insya-Allah. Okey. Baik. Selepas kita baca bismillah, kita istighfar tiga kali. Ha. saya akan ulang benda ni tuan puan Kalau misalnya kata saya buat live, saya buat podcast, saya akan ulang lagi, ulang lagi, ulang lagi benda ni supaya ia melekat dalam kepala otak anda. Supaya kalau misalkan terkejap lagi kita belajar banyak perkara tentang bagaimana nak menarik perhatian pelanggan untuk membeli dengan kita. Kalau anda tak ingat yang tu, anda ingat yang dua ni pun cukup lah. <laughs> mudah adalah istighfar. Istighfar. Kita nak buat kerja mudah je ni. Alright. Kerja payah, kita buat juga. Maksudnya sunatullah tu kena buat. Aktiviti-aktiviti buat bisnes kena buat. Tetapi kudratullah tu kena ada. Istighfar ni Allah janji lima perkara. Nombor satu, Allah janji turunkan hujan selebat-lebatnya. Maksudnya apa? Tafsirnya rezeki. Nombor dua, Allah janji harta yang ni kita nak cari. Nombor tiga, Allah janji anak-anak. Siapa yang belum kahwin, istighfar banyak-banyak, dapat kahwin. Siapa yang uh, belum dapat anak, istighfar banyak-banyak, insyaAllah dapat anak. Nombor empat, Allah beri kebun-kebun. Tafsir dalam bisnes, bisnes-bisnes lah. Uh, tafsirnya yang saya belajar, guru-guru right, saya ajar saya. Nombor lima adalah di dalamnya, di dalam kebun-kebun tu ada sungai-sungai. Maksudnya apa? Tak payah jaga kebun, kebun tu dah ada sungai, kita ambil hasil. Masya Allah. Jadi apa maksudnya? Maksudnya adalah kalau bisnes kita, Allah dah bagi bisnes-bisnes tadi, kebun-kebun kan? Bukan Allah sebut dalam Al-Quran kebun-kebun, bukan kebun, kebun-kebun. Dan di dalamnya ada sungai-sungai. Bukan sungai, sungai-sungai. Sungai itu, sungai tuan-tuan, masya Allah umpama tafsir yang saya belajar pada guru saya seperti mana um, ada anak-anak buah, ada ejen-ejen -agen yang bagus untuk jaga bisnes kita, ada uh, pengurusan yang baik, orang yang baik untuk menguruskan syarikat kita. Pernah jumpa tak orang yang hidup dia relax je, tak payah fikir pun pasal bisnes. Alright? Tapi bisnes dia berkembang. Pernah jumpa tak orang tu? Masya-Allah, saya pernah jumpa dengan orang tersebut. Siapa kau orang ni? Siapa nak tahu? Orang tu salah seorang yang saya jumpa, saya pernah jumpa yang hidup beliau super relax, tenang masya-Allah. Kalau cakap dengan beliau relax je. Beliau adalah pengasas Al Ihsan Sports. Ha, siapa nama beliau? Haji Ali. Last week pun beliau mesej pada saya, dia kata, "Jom, jumpa kalau boleh jumpa, kalau ada masa boleh datang office Alisan," dia message. Haji Ali message. Haji Ali tuan-puan diberitahu waktu saya jumpa saya interview beliau. Haji Ali kata apa? Uh, beliau masuk office sekejap je. Dalam sebulan dua tiga kali. Just untuk dapat report progress Alisan. Macam mana keadaan Alisan? Right? Daripada siapa? Daripada CEO Alisan. Yang bekerja kepada reporting direct kepada Haji Ali. Masya Allah. Tenang je hidup. Anda tengok store Alisan banyak kan? Dekat shopping mall, dekat kedai, uh, dekat mana-mana lah kan? Tapi bosnya di mana? Bosnya tak tahu kan tak tahu. <laughs> In fact, Haji Ali suka, uh, tidak suka menonjol. Tapi perniagaan beliau besar. Alright. Uh, kalau ditanya Haji Ali berapa dalam ilmu tentang perniagaan yang beliau ceburi ni. Beliau tahu sedalam-dalamnya. Dia kata apa? Saya tahu daripada pokok nak tanam pokok apa dekat mana untuk menghasilkan kapas yang bagaimana hujungnya jadi baju. Anda uh, boleh bayang tak? <laughs> So beliau tahu ilmu bisnes. Tapi beliau relax je. Saya pernah pergi ke office beliau jumpa dengan beliau. Ini saya kalau tak silap saya dalam 3 4 tahun lepas saya jumpa dengan beliau. Bunyi je azan semua solat jemaah. Ha satu office. Masya-Allah. So itu namanya keberkatan. So insya-Allah ambil tangan kanan anda, letakkan di dada, uh, di dada anda, di jantung anda, kita baca bismillah. Tutup mata baca bismillah, minta supaya Allah beri keberkatan. Kemudian istighfar tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wa la Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa. Wal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, insyaallah kita akan uh, mulakan kita punya kelas hari ini. So are you ready, guys? Dah ready dengan pen dengan kertas? Saya nak anda tulis. Okay, ikat ilmu dengan tulis. Tak kisahlah anda sedang menonton di mana, mendengar di mana, siaran live atau ulangan, right? Catat, make sure catat. Baik. So hari ini punya topik adalah topik yang uh, luar biasa penting kalau kita berniaga, right? Luar biasa penting. Topiknya adalah bagaimana untuk anda convince pelanggan anda bagi duit kepada anda. Haa, okey. Macam mana supaya mereka ni teruja untuk bagi duit kepada anda. Ni teruja ni penting ni. Kalau dia orang teruja, maka settle lah everything insyaAllah. Baik, untuk tujuan teruja, saya akan berikan kepada anda satu equation. Okay, equation. Dan perkara ini saya ajar di uh, kelas Funny Evo, iaitu Digital Marketing Mastery. It's very super important bila mana anda nak nak close sales. Okay. So apakah equation? Equation ni dalam bahasa uh, Melayunya adalah uh, persamaan. <laughs> persamaan. Equation. Persamaan. Ha, dia ada persamaan. Sales dengan baik-baik, dengan elok-elok dan tulis. Sales sama dengan right audience. Okay, right audience. Pelanggan yang tepat. Yang pertama, equation dia adalah right audience. Darab. Bukan tambah eh. Darab. Apa dia? Sexy offer. Dua dah tu. Right audience. Darab. Sexy offer. Darab. Time limitation. Okay. Itu adalah gambaran yang kita akan belajar hari ini. The equation. Sales sama dengan right audience darab sexy offer darab time limitation. Baik, saya explain satu persatu dan kita akan go through satu persatu. Are you ready guys? InsyaAllah dengan izin Allah. Baik, kalau anda ada sahabat-sahabat yang anda nak jemput masuk ke dalam live ini, boleh jemput sekarang. Sebelum uh, dipanggil apa, saya pergi jauh, baru dia orang nak masuk, sangat rugi. So, saya nak anda share ke macam mana ke, ikutlah. Buatlah macam mana pun supaya sahabat anda boleh join. Sama ada sahabat anda, business partner anda, your founder ke kan uh, jiran tetangga anda ibu ayah sahabat-sahabat adik-beradik right boleh jadi sahabat anda yang baru nak ajak join business ataupun ejen-ejen -agen anda silakan buat sekarang so, sebelum saya pergi lebih jauh lebih panjang okey right baik first kan saya kata tiga tiga cara untuk apa dia untuk buat customer teruja so tiga cara mudah ni nombor satu adalah You need to have right audience. Mesti ada pelanggan yang tepat. Barulah pelanggan akan teruja dengan barang yang kita nak jual. Dengan sales yang kita nak buat. Kalau pelanggan itu tidak tepat, maka buatlah sale apa pun, mereka tidak akan beli. Berapa orang yang faham apa yang saya sedang sampaikan. Okay, alright. Apa dia Right audience Pelanggan yang tepat Saya ambil contoh lah Katakanlah Anda adalah uh, Seorang manusia Yang cukup Cukup uh, Apa panggil Katakanlah simple macam ni lah Kita nak raya kan Anda seorang lelaki Okay Lelaki Dan tengok Offer Uh, berapa? 80% untuk beg tangan. Okay. Soalan saya. Beli tak? Kalau anda lelaki. 80% ni beg tangan ni. Besar-besar dah dia buat. 80%. 80%. Warna merah. 80% tu warna kuning, warna putih. Orang yang buat sale tu pula pegang uh, mic. 80% happy hour, happy hour, sale, sale, raya, raya, raya. Soalannya, anda berlari tak dengan teruja nak pergi beli beg tu? Anda tidak akan teruja untuk beli beg tersebut. Sebab apa? Sebab bukan target market yang betul. Walaupun offer yang dibuat itu begitu powerful. Ha. So cuba tengok kepada pelanggan anda sekarang. What is your Target market. Your customer avatar yang anda nak target sekarang ni. Adakah orang yang tepat? Bila saya kata customer avatar, saya pernah satu training um, satu ketika dulu. <laughs> uh, satu ketika dulu dot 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 dot. Ha, tu maksudnya sebelum covid lah. kan? Satu ketika dulu tu. Masa tu kalau silap saya ada seribu orang yang datang ke training saya masa tu. Alhamdulillah. Training Fani Evo. Training untuk digital marketing. Tiba ada seorang hamba Allah ni bangun. Ha, dia bangun, dia tanya soalan ha, Dia duduk antara barisan Kalau tersilap saya dalam 10 barisan ke depan lah Yang paling depan Daripada 1000 orang ni Dia perempuan duduk belah kanan 10 barisan ke depan Dia angkat tangan Saya tanya, okey cik puan meniaga apa? Dia kata, Tuan Fadi saya meniaga Satu produk yang super power Apakah produknya? Saya jual produk uh, rambut Apa dia panggil? Uh, shampoo rambut ha, Yang boleh melebatkan rambut Saya kata, it's good, very good Siapa pelanggan awak? Awak nak target siapa? Siapa yang boleh beli your produk? Oh, produk saya ni Tuan Fadi. Super fantastic lava villa Daripada budak baru lahir sampai orang yang dah mati nak meninggal boleh pakai saya punya sh shampoo. Masya Allah, hebat. Ni namanya shampoo syurga. <laughs> shampoo tu shampoo syurga. Jadi what happen? Soalannya adalah kalau dia buat marketing style macam tu, ada tak yang akan membeli? Definitely tidak akan membeli sabun itu. Betul ke tak betul? Sebab apa? Orang lebih prefer sabun yang sesuai untuk mereka. Contoh, kalau budak Kerry Junior, orang besar boleh pakai tak? Boleh saja, bukannya orang besar tak boleh pakai. Saya pun kadang-kadang uh, pakai juga. Kalau ada Kerry Junior anak tu kan. Ya. LUX, Lux, sabun Lux. Saya nak tanya untuk orang lelaki ke untuk orang perempuan? Untuk orang perempuan, bau dia pun memang untuk orang perempuan. Bau lux tu untuk orang perempuan. Boleh faham? Kalau anda beli uh, nama apa? eh? Sabun tu satu lagi yang Life Boy. Life Boy di brandingkan sabun untuk siapa? Lelaki, perempuan, budak? Tidak. Dibrandkan untuk family. So what happen? Mereka jelas dengan target market. Walaupun jual sabun dan walaupun sabun itu boleh digunakan seluruh seisi keluarga, tapi mereka tahu, mereka jelas siapa target market mereka. Tidaklah mereka target semua orang. Cuba fikir balik. Anda target siapa? Sebab tu, bila you clear dengan your target market, tidak semestinya jual murah orang ramai beli. Kadang-kadang kalau anda clear dengan your target market jual mahal pun berbondong-bondong orang beli. Saya ambil contoh begini. Ada je kedai makan jual murah. Customer sikit. Betul? Tapi ada orang jual mahal. Customer ramai. Contoh apa? Jual wagyu. Bapak mahal gila. Betul tak? Ha. Dekat Kota Baru tempat saya duduk Kelantan ni. Masya Allah ada satu kedai ni mie dia mie, mie lah mie kan. Dekat RM20 satu mie. Jadi orang komplain lah kata, apa ni kedai ni mahal? Dia kata apa? Dia punya owner kata apa? Kalau rasa mahal, pergi kedai lain. Itu saja. Sebab dia betul-betul tahu siapa pelanggan dia. He wants to select. Kedai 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 ni betul-betul nak select pelanggan yang betul-betul ada duit. So that dia boleh ada margin. Ha, boleh faham? So kalau anda clear dengan your target market, anda tidak akan melakukan kesilapan. Nak turun harga ke, naik harga ke? You need to be Very clear. Boleh? Ha. Katakanlah target market anda kepada orang yang um, apa dipanggil uh, student. Maka price range dia mesti sesuai untuk student. Ha. Boleh? Janganlah tinggi sangat. Saya ambil contoh lagi. Ini saya share dalam uh, kelas uh, di Fund Evo Digital Marketing Mastery. Siapa yang pernah datang Digital Marketing Mastery insyaAllah anda boleh belajar banyak. Tiga hari dengan saya untuk saya share everything ilmu tentang pemasaran. Saya nak tanya kepada anda satu perkara. Anda pernah tengok tak Telekong Siti Khadijah? Right? Pernah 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 beli Telekong Siti Khadijah? <laughs> Mungkin pernah beli kan. Marketing Telekong Siti Khadijah dibuat macam mana? Nak dot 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 dot. Mak teringin nak pakai Telekong Siti Khadijah. That's the copywriting. Soalan saya, who's the target market? Telekong Siti Khadijah ni target orang yang macam mana? Orang beli kepada mereka Mak-mak orang biasa-biasa ni, orang yang dah berumur, beli untuk mereka, pakai untuk solat. Atau target kepada anak-anak, beli kepada mak. See? Mereka tahu kalau mereka jual telekong yang mahal begitu kepada orang yang nak pakai kepada diri mereka sendiri, maka jualan most probably jadi sikit. Sebab apa? Orang tak beli telekong mahal, -mahal. Mungkin. Saya pun tak pasti orang perempuan kan. Tapi jualan yang lebih banyak boleh dapat apabila anak Beli pada mak Anak Sanggup beli dengan harga mahal Semata-mata nak bagi yang terbaik untuk mak Clear target market Boleh faham? Ha, so kalau anda nak buat sale Nak pastikan orang ni You need to clear target market Baik Saya explain lagi detail Contoh Kalau anda nak target market anda Membeli Automatic Mereka duduk kat mana sekarang ni? yang suka beli otomatik ni. Ada yang bagi tahu kepada saya Tuan Fadi, susahlah nak buat sales, serabut gila, orang ramai gila message. Tanya tu, tanya ni, pompam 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 -pom lah sekali tak beli pun. Sakit otak saya. Sebab apa? Sebab you yang target orang yang macam tu. You target orang mungkin dekat IG yang suka sangat bertanya. Bukan beli otomatik. Cuba bayangkan anda buka kedai dekat Shopee. Otomatik tak jualan berlaku automatic jualan akan berlaku. Betul ke tak? Sebab customer yang berada di Shopee itu suka beli tanpa bertanya. Mereka hanya tengok reviews. Sekali lagi customer. Right audience. Boleh? Alright. Itu yang pertama. Macam mana anda nak buat sale? Tengok balik siapa yang saya nak target. Okay. Sekali lagi saya ulang. What is the equation of sales? Yang saya ajar dekat Digital Marketing Mastery tapi untuk anda hari ni saya share kan insyaallah supaya anda boleh success. Sales sama dengan right audience darab sexy offer darab time limitation. Sales sama dengan sex, uh, right audience darab saya kata tak kata tambah saya kata darab. Sexy offer darab time limitation. Now kita pergi ke second stage. Rahsia pertama saya dah share kepada anda which is right audience. Kita pergi ke Second stage. Ha, kejap lagi saya akan buka untuk anda bertanya soalan kepada saya insyaAllah. Uh, secara live. Uh, nak tanya soalan secara live ni tapi kena masuk telegram channel lah. Alright. Masuk telegram channel saya Fadi Ghazali. Okay. Kemudian um, nanti saya akan bagi tahu open. Yang saya boleh tengok anda raise up your hand. And then saya akan uh, pick lah mana-mana yang boleh tanya saya soalan direct insyaAllah. Right. Baik. Nombor dua adalah darab eh. Kenapa darab? Anda bayangkan 1 juta darab kosong. Apa jadi? 1 juta darab kosong. Jawapan dia kosong. Betul ke tak betul? 1 juta darab 1, jawapan dia 1 juta. 1 juta darab 2, jawapan dia 2 juta. 1 juta darab 10, jawapan dia 10 juta. Sebab tu dalam equation yang saya bagi tahu sales ni, right audience darab sexy offer. I'm not talking about offer. I'm talking about sexy offer. Apa itu sexy offer? Tulis dalam buku anda. Tulis dalam kepala otak anda. Sexy offer maksudnya sexy bagi pelanggan bukan bagi kita. Kesilapan ramai orang bila dia nak suruh pelanggan berlari-lari. Bersungguh-sungguh beli dengan dia. Dia bagi offer yang seksi untuk dia. Dia rasa this offer bapak seksi gila. Siot. Uh, ini ni ayat orang KL. Tapi pelanggan kata, Allah itu sajakah?" Saya pernah ada seorang uh, student, alhamdulillah takdir Allah, uh, he's a Chinese guy. Uh. Beliau uh, beliau buat uh, takaful. This is a very interesting, sorry. Beliau Chinese tapi beliau jual takaful. Ha, huh, power tak? Beliau Chinese, beliau punya team pun Chinese, tapi ada few uh, Malay jual takaful. Right? Saya tanya beliau, kenapa jual takaful? Because takaful punya industri is very huge. Orang yang tak nak jual. Now, so bila beliau buat uh, business, beliau bagi offer. Tapi dia kata apa? Tuan Fadi, orang tak ambil lah this offer. Saya kata, apa yang you bagi? Oh, saya bagi bag. Bag yang, uh, apa dipanggilnya contoh, and uh, woven bag tu. Beliau bagi woven bag tu. Saya tengok tak woven bag eh, nama dia saya lupa dah. Saya kata bagi free yang tu. Ha ah, yang saya bagi yang free yang tu lah itu best tu. Itu cost tu tinggi tu. Berapa ringgit dah tu? Saya punya cost. Saya kata apa? Pelanggan they don't think about your cost. What they think is about themselves, diri mereka. Jadi kalau mereka rasa seksi mereka akan ambil. Kalau mereka rasa alah biasa-biasa je dia orang tak ambil. Sebab tu orang tak ambil. Dia offer walaupun you nak bagi for free okey contoh anda pernah tengok tak belon dekat shopping mall diberi kepada budak-budak seksi offer kepada siapa kepada budak kan kepada anda kalau katalah anda tak ada tak ada anak you jalan dekat shopping mall orang kata bang bang belon bang belon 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 seksi tak bagi anda tak seksi kau takkan ambil punya kalau kau ambil memalukan Bawa belon, anak tak ada. Ha, namanya apa? Kepala otak dia. Tapi untuk anak seksi. Sebab tu budak sanggup cari tarik parents pergi ke tempat tu. Dia orang bagi belon dengan apa sebenarnya dia nak tackle mak bapak. Dia tackle anak dulu. Alright dia macam Siti Khadijah. nak suruh tackle anak tapi dia tackle eh, nak tackle mak, dia tackle anak dulu untuk beli pada mak. Dia nak tackle mak ayah dekat shopping mall. Dia bagi belon untuk anak, mak ayah datang, mak ayah pun duduk dengar apa yang dia orang nak sampaikan. That's the trick. Okay. So bila kita nak bagi seksi offer, saya bagi contoh simple begini, discount. Ramai orang bagi discount, betul tak? Musim-musim nak buat sales ni, discount, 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 discount. Tuan dan puan, A bagi discount, B bagi discount, C bagi discount, D bagi discount. Semua orang bagi discount. Ujungnya apa? Terlalu banyak noise. Dalam marketing, we call it noise. Apa maksud noise? Noise ni bunyi bising. Okay? Bunyi bising. bunyi bising Bila bunyi terlalu bising, orang tak boleh dengar lagu tu. Boleh faham tak? Seorang ketuk-ketuk ni bong bang bong bang. Ada je lagu kat belakang. Eh apa contoh apa lagu eh? Ucaplah alhamdulillah. Tapi ada orang tengah palu gendang gong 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 last sekali. Bunyi nasyid ucaplah alhamdulillah tenggelam. Orang tak dengar. Sebab apa? Bunyi bising terlalu banyak. Sama saja dengan marketing. Bila anda buat sales, orang lain buat sales, dia dah tak nampak dah your sales. Because there's a lot of offer yang sama. Tapi saya nak tanya, tiba-tiba anda buat apa? Cashback. you just change the term. Discount jadi cashback. Contoh, contoh je. Saya bagi contoh je. Then you will be different compared to others. Orang lain, Lapat tujuh puluh. Eh, orang tak beli lagi suat. Lapan puluh peratus. Anda kata apa? Cashback. Sepuluh ringgit. Sama saja kadang-kadang cashback tu lebih menguntungkan daripada anda bagi diskaun. Dah jadi sexy offer. Sebab apa? Everybody is looking for cashback. Orang nak duit balik. Orang bukan nak reduce cost. Sebab reduce cost ni macam dia masih lagi keluarkan duit. Tapi sekarang ni dia keluarkan duit dapat duit balik. Ah, uh, That is cashback. Sexy offer tak? Definitely sexy offer. Bila ia jadi sexy offer maka Orang berlari tak untuk sampai untuk membeli barang kita? Mereka lari lah. InsyaAllah dengan izin Allah. Okay? Alright. What else? Sexy offer. Contoh lagi. Orang lain, ah, bila saya kata sexy offer, ada, saya perlukan uh, masa untuk sexy offer ni saja dalam 2 jam, 3 jam sebenarnya. Just untuk explain kepada anda this sexy offer supaya anda boleh craft your sexy offer insyaAllah. Tapi ini saya shotgun supaya ni kelas yang kita boleh uh, Sebab kejap lagi saya akan take up few question Yang ada dekat telegram channel saya Yang sedang live di telegram channel voice chat Okay so prepare your soalan Bila saya kata tanya je saya akan uh, Terus pick siapa yang angkat tangan Okay Saya ambil contoh lagi Bila anda nak suruh seksi Kadang-kadang anda kena fikir satu perkara Bukan, bukan orang lah senang cerita kita Alright kalau anda nak beli apa-apa barang Betul ke tak? Kenapa anda tak beli apa yang anda nak beli sampai hari ni? Contoh anda ada, contohlah contoh eh. Anda ada kereta idaman yang anda nak beli. Anda ada kereta idaman. Ui, cantiknya. And, ada orang dia mungkin nak beli Mercedes. Nak beli uh, BMW. Ada orang nak beli Honda Civic. Ha, Civic ketam. Ui, Civic ketam. Siut, cantik. Ha, contoh. Itu impian dia. Tapi kenapa masih belum beli sampai hari ni? Ada orang ada je duit tapi dia tak beli-beli. Mampu je dia nak beli tapi tak beli-beli. Betul ke tak betul? Because of anda fikirkan satu benda iaitu risiko. Betul ke tak betul? Kang aku beli tak boleh bayar. Kang aku beli aku nak kahwin, tak cukup duit. Kalau aku beli ni nanti payah kalau kena tarik dengan bank dan sebagainya. Boleh faham? Keyword dia risiko. Tulis dalam buku anda. Risiko. Okay. Risiko. Bila kita panggil risiko Sebab tu orang tak beli Okay ha, Kenapa anda tak beli apa yang anda nak beli? Sebab risiko Anda takut risiko tu Pelanggan pun sama Bukan dia tak nak beli Tapi dia ada risiko yang perlu ditanggung That is the problem Risiko ni aku kena tanggung Silap hari bulan Kalau aku bagi duit pada dia Barang tak sampai Risiko Kalau aku beli barang ni Tiba-tiba tak jadi Risiko Okay kalau aku beli barang rosak tengah jalan. Risiko. Aku beli tiba-tiba hilang. Pulse selaju hilangkan. JNT hilangkan. Risiko. Okay. Alright. Kalau aku beli contoh skincare whatsoever. Rosak kulit muka aku. Risiko. Okay. Everything tu risiko. Sebab tu pelanggan tak nak beli. Betul tak betul? So keyword untuk jadikan benda your offer sexy adalah tulis. Ambil risiko pelanggan. That's it. Settle problem. Saya pernah jumpa dengan seorang sahabat saya. Beliau buat uh, jualan berjuta sebulan. Duduk dekat kampung. Ha, duduk kat kampung. Orang Kelantan panggil apa? Jing Tende. Kalau anda pergi kat kampung tu macam tak ada apa pun kampung tu. Sawah padi je. Saya macam eh siap lah Kau boleh buat duit banyak ni kan. Ha, macam mana kau boleh buat? Dia kata apa? Simple saja. Setiap pelanggan yang mesej, aku hantar dulu barang. Bayar kemudian. Ui, saya kata serius lah. Tak takut ke kalau kau hantar orang tak bayar? Dia pun tanya saya balik. Mana lagi takut? Engkau hantar dia tak bayar dengan pelanggan, bayar engkau tak hantar. Dua-dua takut, saya kata. Mana satu yang boleh di-manage? Saya kata yang boleh manage, kita lah bahagian kita lah. Kalau pelanggan ni susah sikit. Kalau bahagian kita boleh saja hantar. Dia kata hantar je lah dulu. That's the problem. Saya bertanya ada tak orang yang tak bayar? Dia kata ada. Tapi majority yang bayar itu cover yang si tak bayar. Dan boleh buat profit gila-gila punya. -gila. So keyword dia adalah ambil risiko pelanggan. Cuba fikir balik. Pernah tak anda bagi money back guarantee? Ha. Nak suruh seksi. Kami pulangkan duit anda double daripada apa yang anda bayar. Kalau anda tidak berpuas hati atau apa saja kalau anda guna produk ini tak jadi. Contoh kalau jual produk. Seksi tak? We double your money. Weh gila siot. Orang, lagi, online lain bagi seksi offer. Eh bagi offer. Orang lain bagi offer. Orang lain tak seksi. Orang lain bagi offer. Kami pulangkan duit anda. Tapi anda kami double your money. Seksi tak? Masya Allah, seksi betul. Nampak tak? So ada seorang, student saya, Alhamdulillah. Semua dengan izin Allah. Right? Ilmu ni pun ilmu Allah. Anda boleh panjangkan nanti. Bagi tahu kepada sahabat-sahabat yang lain, insyaAllah. Uh, sampaikan salam saya kepada sahabat-sahabat anda bila anda sampaikan ilmu ini supaya mereka guna. Okay, sampaikan salam saya kepada ejen-ejen -agen anda, founder-founder anda. Follower-follower anda kalau anda ada follower uh, di social media. Nanti tag saya. Saya nak tengok macam mana cara anda belajar hari ni. Saya nak tengok juga Ramadan 30 anda hari ni macam mana Tag saya dekat IG insyaAllah Saya nak tengok, saya suka tengok orang dekat IG lah InsyaAllah dekat Facebook ni ada juga Okay Jadi Ada seorang student saya, Alhamdulillah dengan izin Allah Beliau datang, beliau tengok live saya Right, beliau tengok live saya Few years back Kemudian dia datang ke kelas lah, Alhamdulillah belajar Datang belajar secara formal Dia beritahu kepada saya apa dengan live, Tuan Fadi kata apa? Ambil risiko. Pelanggan supaya seksi, offer tu jadi seksi. Apa yang beliau buat adalah beliau ajar kepada stokis, ejen-ejen -agen beliau. Bila diajar ada pecah kepada dua. Satu buat, satu tak buat. Right? beliau jual produk ke uh, apa produk kurus. Yang tak buat ni kata apa? Kalau kami bagi money back guarantee, orang tak pakai, tak kurus, majoriti payah nak kurus. Walaupun guna produk tu. Nanti kami kena pulangkan duit mereka. Tak lah. satu golongan. Satu golongan lagi, mereka kata apa? Why not buat saja. So mereka bagi money back guarantee. Kalau anda pakai produk ni tak kurus, kami pulangkan duit anda. Orang kata apa? Wow. Orang lain jual produk kurus, tapi tak tak ada pun bagi offer guarantee macam ni. Seolah-olah this company really really uh, apa yakin dengan produk mereka jualan geng-geng yang bagi offer ini, money back guarantee ni terus zup naik, yang tak bagi offer terus zup turun. Sama je. Alright. so ada lagi company yang saya bagi contoh-contoh dekat Digital Marketing Mastery yang kelas selama 3 hari kita mengajar saya, saya share tentang marketing ni. Ada satu company mereka beri tilam percuma selama 100 malam. Gila tak? Tilam ni percuma Awak boleh tidur atas silam ni selama 100 malam. For free. Kami hantar kat rumah anda. Pada hari ke-100 kami ambil balik tilam. Siapa yang tak nak? Betul tak? Siapa yang tak nak tilam free? Bagi tahu saya. Kita duduk rumah tilam sakit belakang siut kan? Apa hujah dia 100 malam free? Dia tak boleh bagi uh, apa sehari, dua hari, sepuluh hari. Sebab apa? Dia kata dalam dia punya ni uh, Manusia perlukan 100 hari untuk adjust balik tulang belakang, tidur yang nyenyak dan sebagainya. Dan kesan boleh dilihat selepas 100 hari. Soalan saya, bila kita dah tidur atas katil yang cukup empuk, luar biasa, sedap, bangun pagi, rasa fresh, disebabkan tidur berkualiti, nak pulang balik tak tilam tu? Tak pulang dah, kau carilah duit bayar, betul tak? Susun so, mereka meningkat berkali-kali ganda. Okay? So that is what we call sexy offer right craft last sexy offer anda belajarlah cara untuk cari sexy offer so you can uh, datang belajar kelas dan sebagainya how to craft offer sexy offer right atau anda boleh belajar mungkin boleh check uh, check out dekat Google dekat Facebook uh, dekat YouTube how to craft your offer insyaallah tu elemen kedua elemen ketiga alright ni the ultimate tuan-tuan puan please listen to me kalau ni anda nak catat-catat bagi tahu kepada rakan-rakan kalau nak invite invite mereka sekarang Nombor tiga is very important. Why your sales tak jadi-jadi disebabkan perkara nombor tiga adalah sales sama dengan apa tadi? Right audience darab sexy offer darab apa dia? Time limitation. Anda tidak buat time limitation. Yang bersungguh-sungguh. Why people don't success bila mereka buat sales sebab tak ada time limitation. Pernah tak pergi jackal? Pergi Jekyll time dia buat happy hour. Ha, happy hour. 80 kita nak beli barang lain, nak beli kain lain tapi tiba dia kata, "Okay, happy hour, happy hour 80%. 5 minit saja, 5 minit saja." Ha. Yang time tu nafsu keluar, setan pun cucuk-cucuk. Ha, kalau orang lelaki dia relax je sebab dia bukan right audience. Betul tak? Tapi kalau orang perempuan dalam tu, dia nak beli benda lain, tiba-tiba dia tinggal benda yang dia nak beli, dia pergi tengok. Sebab apa? 5 minit je. Wah, mulalah dia tidak waras berfikir. Sebab anak kena ingat. Orang beli sebab emosi. Bukan sebab akal. Bukan sebab logik. Orang beli sebab emosi. So, masa akan tekan emosi dia. Yang menyebabkan akhirnya mereka buat keputusan. Ujungnya belilah barang yang tak diperlukan dekat Jekyll. <laughs> Perlu juga. Tapi nak beli benda lain. Akhirnya terbeli benda lain. Nak beli sepatutnya mungkin RM100 jadi RM200. Okay? Alright? So, time limitation. When we talk about time limitation make sure bila anda buat sales kalau anda buat sales bukan sahaja anda letak time limitation tu kepada your pelanggan anda pun kena memperingatkan kepada mereka tentang masa itu contoh pernah tak anda tengok orang buat launching right launching 11.11 Lazada right 11.11 Lazada sehari 24 hours kalau Lazada kata apa? Uh, sale kita akan berjalan uh, sampai bila-bila. Sama anda kami mati dulu atau anda mati dulu. Anda beli tak pada 11.11? .11? Anda tak beli. Tapi sebab apa? Shopee kata apa? 11 hari bulan. 11 ada sales. 24 jam je. Anda berkata, ui gila lah 24 jam macam mana ni, macam mana ni. Pada pukul 11 tu, kalau tak beli barang lagi hati mula berkecamuk. Fikiran mula celaru. Jantung berdegup kencang. Mata berpinar-pinar. Otak bagai nak pecah. Sebab apa? Masa sudah tidak cukup. Anda pula sekali. Ah, ah, belilah pampers. Pampers anak. Okay, jalanlah. Beli pampers lah. Okay lah. At least aku masuk dalam uh, wave sebelah 11. At least aku beli Milo lah. Beli Milo lah satu paket. Okay lah. Okay lah. Fine lah. Beli Milo lah. Because of time limitation. Kita sebagai... Pen dan kita orang yang uh, download apps Shopee ni Shopee Lazada ni Perasan tak mereka akan keep on hantar mesej 5 jam lagi 2 jam lagi 1 jam lagi Mereka memperingatkan kita tentang Masa yang very limited tu Jadi bukan atas pelanggan untuk ingat masa itu Kita lah yang kena ingatkan Dan tuan saya akan buat jualan ni hanya dalam masa Sehari atau dalam masa 3 hari Ha, ini dipanggil teknik launching pula. Ha, tapi saya bukan nak cerita teknik launching hari ni. Saya nak cerita how to increase your sales. That is the the equation. Mereka bagi tahu. Okay, pukul 9 pagi. Uh, pukul 8 setengah pagi. Sedia tahu. Pukul 9 kita buka website. Pergi ke website ni. Pukul 9, jualan dibuka. Hantar lagi mesej. Pukul 10, Alhamdulillah dah seribu orang membeli. Pukul 12, hantar lagi mesej. Masya Allah, uh, Item A dah sold out. Item B tinggal sikit lagi. Pukul lima, eh pukul lima, pukul tiga hantar lagi. Pukul lima hantar lagi. Pukul sembilan, pukul sepuluh habis contohnya. Tinggal satu jam lagi. Pukul sembilan setengah, tinggal tiga puluh minit lagi. Pukul sepuluh, jualan ni tutup. Barulah orang akan membeli. Sebab apa? They know the time limitation. You as a seller, ingatkan kepada mereka tentang time limitation. Okay? That is the three most crucial untuk anda meningkatkan jualan anda insyaallah siapa dekat sini belajar something daripada perkongsian yang uh, saya sharekan kepada anda insyaallah all right baik so saya akan ambil uh, few question uh, secara live uh, bercakap dengan saya insyaallah uh, tapi kalau anda nak bertanya soalan anda kena masuk ke Telegram uh, Fadi Ghazali sekarang right uh, Telegram channel saya <coughs> um bagi siapa yang belum masuk ke Telegram channel saya, anda kena, uh, mungkin tim saya boleh letakkan link di bawah uh, Facebook dan sebagainya tu. Alright. InsyaAllah. So, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan ambil uh, soalan di Telegram channel sekarang. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan. Yang nak bertanya boleh angkat tangan. Saya nak tengok Telegram sekarang. Okay. Baik. Kita tengok. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Bro Safwan. Assalamualaikum bro. Oh nama bro Safwan. Ya yeah, bro. <laughs> apa khabar uh, tuan? Alhamdulillah. Apa khabar tuan apa bro Safwan? Ramadan. Okey. Quran berapa juz habis? Ha, Allah robi. Masya-Allah. baca Quran. Ha ni apa Uh, Quran ni dia punya hak kena dihabiskan Dua kali setahun itu hak al-Quran. Uh, dan sekarang ni kita PKP tak tak ada banyak benda nak buat kan. Jadi baca Quran. Quran ni nak habis satu juz kalau kita uh, apa panggil kalau kita sel, baca slow um, ambil lah bantuan macam audio ke macam kita zaman kecil kan ambil audio sambil baca ikut je audio tu. Biasa satu juz satu jam. Satu Setuju satu jam je. Kalau kita pagi setengah setengah jam, malam atau petang setengah jam dah habis satu jam sehari. Insya-Allah. Okey, silakan uh, bro. tuan Baik. Insya-Allah. Saya okay. nak tanya berkenaan dengan tadi Macam saya pun faham explanation yang tuan share. Cumanya, saya macam saya saya jual produk yang margin dia agak rendah. Okay. okay. Jadi untuk saya berikan seksi offer yang macam uh, discount ke kan. Itu pun macam berkata tak biasa orang buat kan. Okay. So, even saya pernah buat strategi cashback. Okay. Saya nampak benda tu sangat-sangat memberi kesan. Alhamdulillah. Okay. Cashback memberi kesan. Bagus. Memberi kesan yes. sebab saya buat cokong jar. Jadi saya banyak COD. Okay bagus. Jadi yang saya buat bila saya pergi COD tu saya masukkan duit tu dekat dalam uh, plastik Tu. So dia okay. nak duit tu, dapat balik. Dia dapat dia dapat balik duit tu. Ha, ah, dia dia bank ah, tapi saya bagi tahu kalau dia banking sahaja dia buat macam tu. Sebab kalau okay. Tu, dia tak nampak benda tu. Ya yeah, okey okey, faham? Okey. Jadi sekarang ni saya nak tahu lah, adakah kalau macam saya uh, keep on buat benda tu, adakah dia ada still lagi seksi ataupun saya kena buat benda tu ikut musim. Contoh macam okey saya buat uh, sebulan sekali je ke uh, macam mana tuan? Itu eh? uh, tu yang saya nak Okay. Soalan yang super bagus. So kalau saya buat offer yang sama uh, berkali-kali sama adakah dia masih uh, seksi atau tidak? Betul tak? Betul-betul. Okay. Pernah tengok Lazada, uh, Shopee? Pernah. Dia orang setiap bulan offer yang sama saja. Kalau perasan, cuma mereka tukar nama. Sebelas 11 dua belas dua belas, satu satu, dua dua, empat empat, lima lima, So kadang-kadang offer yang kita ber, ni saya kata strategi buat offer ni ada banyak saya perlukan masa 2 3 jam untuk explain offer sahaja. Tapi untuk hari ni saya dah saya kena explain the basic fundamental sales dulu. So bila offer kadang-kadang offer yang sama diberikan nama yang berbeza dia jadi seksi balik. Boleh faham? Ha, contoh uh, cashback sebelum ni kita bagi nama cashback je. Ha, sekarang kita letak uh, Cashback raya ha, Dia dah jadi lain It's a different story Cashback raya Because of kita write Mood raya Okay ha, Contoh uh, Cashback apa Cashback PKP Nama lain <laughs> So orang tak Anggap itu perkara yang sama Okay Bila kita bagi nama berbeza ha, Boleh faham? Alright So this is what we call uh, uh, Macam contoh AirAsia Benda yang sama je dia buat Ha, tapi dia tukar jadi nama All pass lah dia bagi tempat yang berbeza lah. Benda yang sama saja. Boleh. Uh, Bro Safwan. Boleh tuan. Dan nombor dua nombor dua adalah Bro Safwan kena ingat. Okay. Setiap orang bukanlah membeli dengan kita setiap bulan. Boleh faham? Okay. Saya pernah jumpa dengan seorang sahabat saya. Beliau uh, buat sale dalam 2 juta setahun. Uh, saya pergi ke syarikat beliau lah Saya, kata, saya tanya beliau satu soalan Seorang pelanggan kau uh, Dia ada e-commerce lah Dia ada e-commerce dia sendiri Website Nama website tu adalah Bookcafe.com.my uh, Dia di bawah PTS Saya tanya seorang pelanggan kau Berapa kali dia beli setahun Dia kata kita orang tahu Seorang akan beli 4 kali je setahun Dalam 12 bulan Mereka hanya beli 4 kali setahun So kita ada 8 bulan lagi Yang dia tak beli 8 bulan lagi dia tak beli So apa yang dia buat dia craft offer berbeza produk yang lain, okay? Uh, jadi, tapi every month dia akan squeeze orang yang sama. Dia nak pastikan orang yang sama beli berkali-kali. Tapi orang yang sama takkan beli produk yang sama berkali-kali selama setahun. Uh, kalau produk itu bukanlah diguna uh, cepat habis macam ubat gigi, colgate dan sebagainya itu benda yang consumable yang consumable item yang cepat habis kan? So kita kena fikirkan kan uh, perkara yang uh, mungkin give database kita tu bagi offer yang berbeza ataupun bagi produk yang berbeza, servis yang berbeza uh, untuk same problem tu. Uh, InsyaAllah. Boleh eh? InsyaAllah bro. thank you. Sangat menjawab. InsyaAllah. Thank you so much. Assalamualaikum. Okay insyaAllah um, saya akan ambil soalan yang kedua For those yang sedang live di tempat yang lain um, untuk tanya direct ni saya buat dekat uh, Telegram channel insya-Allah. So anda boleh join Telegram channel Fadi Ghazali lah insya-Allah. Okay. Baik. Saya akan ambil uh, soalan yang seterusnya daripada KS Chu. Alright, KS Chu. Silakan. Boleh dengar ke KS Chu? Nama KS Chu ni saya tak nampak ni muka gambar dan sebagainya ni. Uh, selamat pagi, Tuan Fadi. Ya, yep, selamat pagi. Ya, yeah, uh, nama saya KSU, berasal dari KK Sabah. Oh, okey, Sabah. Ya. Yeah. How are you, How are you Sabah? Saya suka Sabah. Oh, uh, bagus di sini, ya. Yeah. <laughs> saya pergi Sabah first time uh, dua tahun lepas. Masa tu saya, saya, to be honest lah, minta maaf lah. Saya ingat Sabah ni macam Kelantan sebab saya duduk kat Kelantan. Uh, saya ingat Negeri dia macam Kelantan Biasa je lah Bila saya sampai je dekat KK Saya terkejut Ui cantik betul KK Alright <laughs> <laughs> uh, Okay Here, silakan, silakan Your question yeah. Okay uh, Soalan saya ialah Untuk yang bahagian Target audience Ataupun right audience Okay Adakah kita perlu Target audience kita Semasa membuat uh, FB advertisement Ataupun kita Add kawan dalam friends Mengikut uh, Right audience Okay Alright, it's a very good question. So bila kita nak buat um marketing ni, terutama dia panggil apa? Uh, paid marketing, paid advertising. Paid, paid advertising is a must untuk you buat target audience. Sebab if you silap target audience, you spend duit dekat Facebook ke, dekat uh, Google ke, YouTube ke, channel-channel mana-mana -channel, um, channel lah, TikTok ke, kalau you silap buat target, duit you akan habis macam tu je. Alright. Okay, so definitely kalau buat paid ads memang kena buat target audience yang tepat. Tapi kalau you nak add friends, add friend ni dia uh, dia panggil apa manual process. Bila kita cerita manual process is a bit tedious job nak buat. So dia zero cost. Tetapi kita tidak boleh really uh, dia panggil apa target audience yang tepat. Sebab apa? Sebab kita boleh add tetapi dia uh, ada variable yang terlalu banyak sebab atas satu profiling tu. Kalau kita nak tengok uh, dia panggil apa? Right audience, kita nak tengok atas dasar apa? Adakah umur yang sama? Kita nak tengok dekat contoh Facebook. Sekarang ni ada orang kita tahu umur dia apa? Ada orang kita tak tahu. Kita hanya memang boleh tahu kebanyak yang betul-betul nampak jantina ada lelaki atau wanita. Kalau dia buka pun location dekat mana? Itu je yang kita tahu. Sikit sangat data yang kita boleh tahu. Sebab tu, my advice adalah to supercharge your business, go for paid ads. To supercharge your business. Kalau ad, dia lambat. Dan satu lagi, you bayangkan eh, even though you add people dekat your your Facebook, dekat Instagram, is good. Tapi ada satu lagi masalah. Kalau you post something, tidak semestinya mereka tengok. That's the problem. Betul ke tak? Ha, tak semestinya mereka tengok. Jadi bila you post banyak, orang tak tengok, reach kurang. So banyak masa terbuang. Sales macam tu je. Okay. Ha. So go for paid advertising. And then number two adalah kalau you betul-betul nak uh, cari dia panggil apa, zero cost marketing, I would advise you to go for content. Dan content itu fokus dekat TikTok. TikTok. Right. If it depends on your target market. Kalau target market you round uh, range dalam 30 uh, 4, uh, 35 uh, below then it's suitable dekat TikTok. You buat video TikTok perkongsian in in your niche, right? Bila dia pergi, you akan start nampak followers start uh, follow you. Because TikTok akan hantar kepada orang-orang yang suka your niche. Boleh? Okay. Boleh? Boleh. Right. Menjawab soalan? Ya, jawab ya. Okey. Thank you. Okay, bye. Okay, bye. Wah, KS Chu. Daripada KK, Masya Allah. Saya, to be honest, saya suka sungguh KK. Saya First time saya pergi, saya, saya terkagum dengan KK. Saya terkagum sebab my, my mind ni lain sikit lah. Sebab saya expect macam kota baru kan. Bila sampai KK, saya kata, Masya Allah, cantiknya kan. Uh, dengan makanan dia. Dengan banyaknya tulisan Korea. Saya kata, eh, kenapa semua Korea ni? Rupanya pelancong Korea. Ramai gila dekat KK. Bila saya balik, saya punya rumah and then next trip tu, saya bawa anak bini saya sekali. Semua pergi KK. pergi tengok KK kan. Dan the best part lagi, KK pukul pukul 6 tu dia dah dia dah dia dah cerah dah. Kita pukul 6 gelap lagi. Dia 6 tu dah cerah. That's the beauty. Dia ada masa yang panjang. Pukul 6 dia orang dah boleh pergi jogging. Kita tunggu subuh lagi. Okay, insyaAllah. Baik, saya uh, pergi ke soalan selanjutnya. Cikgu Syam. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan Cikgu uh, Syam. Assalamualaikum Cikgu Syam. Assalamualaikum Cikgu Syam. Cikgu Syam boleh dengar saya? Hello. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Dari mana-mana Cikgu? Waalaikumsalam Cikgu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Daripada mana cikgu? So tadi. Yeah. Daripada mana? Okey, saya uh, dari KL. Daripada KL. Okey, uh -huh. okey baik. Buat bisnes apa cikgu? Okey, saya uh, ada jual uh, satu sistem uh, untuk buat iklan secara automatik. Okey. Uh, so yang Ini uh, ni bukan produk saya lah. Saya as uh, affiliate. Okey. Uh, saya as affiliate. Okey, yang saya tertarik tu berkenaan dengan uh, sexy offer tu kan. Okey. Uh, ini adalah uh, produk orang lain. Okey, produk orang. Jadi kalau macam uh, saya nak buat sexy offer tu contoh kita nak bagi cashback, kita punya affiliate punya commission ni dia tak berapa nak tinggi. Okey. Okey, jadi uh, kalau kita bagi cashback contoh kan, jadi kita punya Uh, apa kita punya commission tu dah jadi rendah sikit lah itu saya rasa masih lagi okey tapi is it okey kalau untuk long term okey so bila kita bismillahirrahmanirrahim bila kita kata uh, nak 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 apa nak nak bagi offer kadang-kadang dia tidak semestinya melibatkan duit kena faham okey contohnya kita boleh bagi video video tutorial contohnya video something yang boleh uh, boleh melengkapkan that product. So anda boleh rakam video guna apa? Guna phone kan. Uh, ada 100 koleksi video untuk bantu anda dot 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 dot. dot. This is for free. Harga dia sebenarnya RM99. Saya nak bagi for free untuk anda. Boleh jadi offer. Okay. So video tu letak dekat YouTube. YouTube pula buat unlisted. Bukan public. Public ni orang search jumpa video kita. Unlisted orang search tak jumpa. Kita kena bagi link baru dia boleh tengok video. So it's a zero, zero cost. Boleh faham? Ha. Contoh kalau saya, saya contohlah contoh eh. Pernah pernah dengar tak orang jual barang kan? Atau artis lah kan? Artis. Okay kalau awak beli boleh jumpa dengan saya. <laughs> jumpa dengan dia ada kos. Mana ada kos? Ha. Boleh faham? Atau kita boleh dapatkan voucher-voucher yang secara percuma je. Voucher tu kita boleh dapat. Contoh apa-apa ha, voucher yang kita boleh dapat percuma, kita boleh bagi balik pada dia orang ha, tentu, so benda-benda tu tu kita kena fikirkan sesuatu tidak semestinya kita kena keluarkan duit, you need to be creative enough untuk craft offer okay, okay. boleh? And, uh, satu lagi, uh, boleh, saya, boleh saya tanya lagi? Ha, boleh-boleh insyaAllah okay and then satu lagi uh, kalau macam uh, satu lagi tu yang pasal apa Uh, barang sampai berbayar tu kan. Okey. Jadi okay, kalau macam saya bagi dahulu panduan ni dekat mereka untuk test untuk tempoh tertentu lah contoh dalam ambil test dalam masa yang hari ke contoh kan ataupun 30 hari ke and then uh, owner produk ni dia kata uh, dia tak tak benarkan untuk bagi apa ee uh, dia dia, dia dapat tahu dekat sesiapa kalau sesiapa yang dapat panduan ni tanpa mm -hmm. uh, melalui owner so dia tak kedarkan okey kedarkan jadi kalau macam customer tu dia dapat panduan ni daripada saya saya bagi dahulu lepas tu dia orang dah test baru dia orang bayar okey adakah itu adakah itu boleh ataupun uh, ianya seperti melanggar Melanggar etika dalam apa uh, sebagai affiliate. Okay, so bila kita sembang pasal uh, affiliate ni, memang kita kena follow rules lah. Memang kita ada rules yang perlu di follow yang kita tak boleh nak, nak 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 apa nak langgar. Tetapi kita kena faham satu perkara. Offer ni kita boleh buat offer yang selain daripada melibatkan affiliate kita ni. Selain daripada melibatkan produk-produk uh, yang kita nak jual ni. You can uh, apa panggil? Contoh saya bagi contoh eh. Kalau kita nak bagi ebook tu relate dengan si owner ni, maka kita tak boleh nak buat. So kita boleh bagi benda yang kita buat. Alright, kita buat. Saya bagi contoh. Pernah jumpa tak orang yang jual takaful? Dia tak boleh nak buat apa-apa dengan takaful sebab dia adalah affiliate kepada takaful tu. Sebab dia sedang jual takaful itu. All the rules and regulation, berapa persen dan sebagainya itu ditetapkan oleh company takaful tersebut. Dia tak boleh nak buat apa-apa. Boleh faham? Tapi apa yang dia buat? Dia buat ebook dia sendiri, dia jual nama dia sendiri, dia marketkan dia sebagai pakar di dalam keuangan. Jadi orang jumpa dia bukan sebab nak beli takaful tu. Orang jumpa dengan dia untuk dapat advice daripada dia. Orang nak dapatkan produk-produk dia. Hujungnya takaful adalah one of the product. Boleh faham? Orang beli sebab dia. Orang beli sebab dia. Okay. Faham, uh -huh. Boleh faham? So, This is very important sebab Of course kita sebagai agent Kita nak jual produk tu Alright So kita nak jual Tapi kita ada style kita sendiri Macam mana kita nak jual Boleh faham uh, Contohlah saya bagi contohlah Kalau kita uh, agent Kita marketkan diri kita sendiri Boleh tak kita jual few other product lagi like, Contoh macam uh, Maiden Dia adalah agent kepada apa Dia adalah agent kepada Nescafe dia adalah ejen kepada Pampers, dia adalah ejen kepada Drypers, dia adalah ejen kepada apa lagi? Kepada Susu Farm Fresh, dia adalah ejen kepada semua produk tu, Maidin jadi ejen kepada semua produk. Tapi dia tak marketkan produk-produk itu. Dia marketkan apa? Dia marketkan Maidin. Faham ke tak? Sama juga dengan Giant. Sama juga dengan Aeon. Mereka adalah ejen kepada semua produk-produk itu. Tapi yang dimarket bukanlah produk itu. Yang dimarketkanlah diri mereka sendiri. Brand mereka? Ya. Yeah. Okay. Boleh faham? Boleh ha, Jadi, orang memanglah nak beli Milo. Lam kepala otak orang nak beli Milo. Tapi, saya beli dekat Aeon lah. So, sama saja. Both ada brand. So, kalau brand kita... That, that's why bila kita buat... Um, kita jual barang As affiliate Jangan fikir kecil Fikiran kena besar It's all about your mind setting Kalau mindset kita kecil Kita buat kecil Cenonet. nonet Mindset kita besar Kita akan buat besar Contoh Kita agent Alamak ikut follow HQ Tapi kalau Ini bisnes saya Saya bertanggungjawab Jadi apa yang perlu buat Saya kena buat live Saya kena buat sharing Saya kena buat video YouTube Saya kena buat content dekat TikTok Saya kena bagi-bagi Share, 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 share Kalau itu dianggap sebagai Bisnes saya tapi kalau ni business eh uh, ni saya affiliate je. Perkataan affiliate tu pun menyebabkan kita jadi kecil. One of my student, beliau adalah dropship kepada satu company. Apa yang beliau fikir? Beliau fikir kepada business beliau. Beliau ada nama team beliau sendiri, beliau membina pasukan beliau sendiri, beliau buat uh, kelas beliau sendiri, beliau buat live beliau sendiri, membina pasukan. Eventually this pasukan menjual produk ini jualan beliau sebulan 1 juta lebih sebulan. Jadi dropship je. Boleh faham? Boleh-boleh. Ha, gitu cikgu. InsyaAllah. Okay. Right. right insya InsyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih tuan. Sama-sama. Okay, Alhamdulillah kita dah bersama dengan Cikgu Syam. Menariknya hari ni semua adalah lelaki yang bertanya soalan. Masya ha, Allah. Ha, semua yang bertanya soalan adalah lelaki hari ni. Tapi tak apa. Biasanya ada perempuan banyak. Ataupun kadang-kadang lelaki perempuan. Hari ni lelaki semua. Ha, insya Allah. Maksudnya lelaki sedang buat kerja. Okay. Right, insya Allah. So saya rasa itu saja perkongsian untuk uh, this week. Hopefully membantu anda. Um, membantu anda sedikit sebanyak untuk bantu bisnes anda insya Allah. Uh, dan uh, kita akan buat insyaAllah uh, minggu depan dengan izin Allah Saya cuba untuk adakan this session every week uh, Focusing dekat telegram channel saya untuk saya jawab soalan-soalan anda lah Sambil uh, saya share knowledge insyaAllah untuk perniagaan Alright? So make sure join telegram Fadi Ghazali uh, Untuk mengikuti perkembangan-perkembangan semasa Dan juga tips-tips uh, terbaru tentang bisnes dan sebagainya insyaAllah Baik tuan-tuan, saya rasa itu saja. Saya doakan anda um, semoga uh, selamat hari raya. InsyaAllah selamat hari raya. Maaf Zahir Batin. Esok kita akan beraya. InsyaAllah. Uh, sampaikan salam saya kepada semua sahabat-sahabat anda insyaAllah. Sampaikan salam saya kepada semua follower-follower anda dekat IG, dekat Facebook, dekat TikTok. Uh, tag saya kalau boleh. Uh, sebab saya suka tengok orang yang buat uh, TikTok. Tag saya kan. Macam oh mashaAllah dia tag dekat TikTok lah kan. Kalau yang buat dekat IG story tag saya saya nak tengok apa persiapan raya anda insyaAllah. Apa yang anda boleh belajar hari ni tag saya nanti dekat Facebook dan sebagainya insyaAllah. Uh, sampaikan salam saya kepada semua. Ahli keluarga anda, adik-beradik anda, ibu ayah anda sampaikan wajib. Bila saya kata sampaikan salam tu wajib. Sampaikan salam saya kepada ejen-ejen -agen anda, stokis-stokis anda. Sampaikan salam saya kepada uh, anda punya founder-founder. InsyaAllah sampaikan salam saya kepada jiran anda, kepada business partner anda insyaAllah. Pada semua orang insyaAllah. Pada follow-follow anda insyaAllah. Saya ucapkan selamat hari raya. Maaf Zahir Batin kalau ada silap dan salah. Uh, saya mohon uh, ampun daripada hujung rambut hingga hujung kaki insyaAllah. Dan uh, saya doakan anda dimurahkan rezeki semurah-murahnya. Dipermudahkan urusan oleh Allah SWT sebenarnya. Uh, saya jadi wakil kepada Fani Evo juga. Untuk mohon maaf daripada tim kami kalau ada silap dan salah insyaAllah. Doakan Fani Evo jadi number one brand dekat Malaysia dan doakan supaya kami boleh bantu lebih ramai orang untuk jadi jutawan dekat Malaysia dan insyaAllah kita nak pergi ke peringkat global doakan Fani Ibu untuk sampai ke peringkat global membantu lebih ramai manusia di dunia ini insyaAllah supaya kita semua boleh membina legasi keturunan yang luar biasa boleh bantu ummah masuk syurga sama-sama. Itu saja. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pagi. Thank you so much guys